Okay, selamat datang Okay, selamat datang dan selamat datang ke uh, sesi perbincangan latihan buku kerja kali ke-15. Ah. Uh. Okay, jadi hari ini kita akan bincangkan uh, latihan bahagian uh, bahagian 7.3 Sistem Koordinat Kartus. Okay, uh, yang berada dekat muka surat uh, 65 dan enam puluh Enam Okey Enam puluh lima Dan enam puluh enam Okey jadi kita lihat dekat sini ha, Dekat soalan ini Raja ini Libawan menunjukkan Segi Empat tepat PQRS Yang tituk, dilukis pada kertas, Okey jadi PQ Selari dengan Taksi X Jadi Apabila kita baca soalan, kita mesti terus buat tanda lah, okay? Ah, ha, PQ adalah selari dengan paksi X. okay? Selari dengan paksi X. Ah, okay. ha, ini adalah pertama. okay? Dan QR adalah selari dengan paksi Y. Okey. QR adalah selari dengan paksi Y. Jadi ini adalah tanda-tanda yang kita kena cuba tanda apabila kita telah baca soalan. Jadi jarak di antara p dengan q, p dengan q, iaitu p dengan q. Okay, saya okay, gunakan ini. Ini gunakan. Okay, p dengan q ini adalah lapan unit adalah lapan lapan unit. Ha. Dan P ialah titik tengah bagi PX. Jadi bila dia pakai titik tengah, saya buat tanda macam ni. Okay, jadi ini merupakan benda-benda uh, yang kita boleh dapat daripada uh, soalan. Uh, nah, ini adalah merupakan benda-benda yang kita boleh dapat daripada Soalan Okay Jadi Di sini Pada mula-mulanya kita kena cari koordinat QRX Jadi koordinat Q ini Kita tempat cari dahulu Kenapa? Kerana soalan ini telah jelas menyatakan bahawa Soalan ini telah jelas menyatakan bahawa apa PQ adalah selari dengan Part CX jadi kalau dia adalah selari dengan pasti S, uh, koordinat koordinat uh, Y-nya adalah sama. Okay, jadi kita mula. Okay, jadi sekarang kita Eh, jadi di sini kita telah tahu bahawa PQ adalah sama dengan 8 unit. Ha, 8 unit. Jadi koordinat Koordinat Q adalah Adalah Sama dengan Okay Sama dengan 7 tolak 8 Koordinat Y-nya adalah sama iaitu 2 Jadi dia adalah sama dengan Okay Dia adalah sama dengan Negatif 1 2 Dia adalah sama dengan negatif 1 2 Okay Nah, jadi ini adalah koordinat Q yang kita telah cari Lepas tu Lepas tu sekarang Selepas kita cari koordinat bagi Q Sebenarnya uh, koordinat bagi X Kita pun senang cari Kenapa? Kerana soalan ini dia telah katakan bahawa Titik T adalah sama dengan Adalah titik tengah bagi PX kan? Ha, dia adalah titik tengah bagi PS. Jadi kita boleh sangat jelas nampak jarak jarak antara dua ini adalah adalah dua unit. Okay, dua unit. Ha, empat tolak dua. Empat uh, tolak dua iaitu dua unit. Okay, jadi dekat sini kita dapat cari koordinat bagi X dahulu. Jadi di sini kita boleh dapat tahu bahawa Jarak PT adalah sama dengan jarak TS yaitu 2 unit, oke okay. adalah sama dengan 2 unit. Jadi jadi uh, koordinat koordinat x adalah sama dengan oke okay, 7 Koordinat S nya adalah sama. koordinat S nya adalah sama. Kenapa? Kerana kerana SP adalah selari dengan PQ. Nah, SP adalah selari dengan PQ dan PQ adalah selari dengan pasi Y. Ha, jadi itu adalah sebabnya. Itu adalah sebabnya. Jadi, jadi sekarang, okey. Uh, kita tahu bahawa TS pun adalah dua unit. Jadi, empat tambah dua. Jadi sama dengan tujuh enam. Ha, itu adalah koordinat X-nya. Itu adalah koordinat X-nya. Okay. Jadi sekarang sekarang kita tahu bahawa S ini adalah tujuh enam. Q ini adalah negatif satu dua. Jadi koordinat A. Nah, senang sudah. Kerana koordinat S bagi A adalah negatif 1. Koordinat Y bagi A adalah 6. Ha. Okay. Kenapa? Kerana ha, ini adalah tempat yang kita akan rujuk lah. Okay. Ha, akan rujuk untuk koordinat A. Ah, ha. Kerana RS adalah selari dengan PQ. Ah, ha, adalah selari dengan PQ. Jadi kita tahu bahawa koordinat y nya adalah 6. Uh, P, PS dengan QR adalah selari. That's why uh, koordinat x nya adalah negatif 1. Nah, itu adalah sebab dia. Itu adalah sebab dia. Okay. Jadi kita telah selesaikan untuk bahagian A. Okay, jadi kelas ini adalah ini adalah satu soalan yang kamu perlukan kefahaman tentang apa? Apa itu jarak, lepas tu apa lagi titik tengah, lepas tu kamu kena tahu apa ciri-ciri kalau dia adalah selari. Ha, jadi ini adalah semua perkara yang kita kena tahu, dan macam mana kita hubung kaitkan untuk mendapatkan jawapan yang diperlukan. Okay, jadi lepas tu, okay kita pergi kepada soalan B, okay pergi ke soalan B. Cari koordinat titik persilangan pepenjuru PR dengan QX. Ha. Okay. Sebenarnya titik persilangan pepenjuru PR dengan QS sebenarnya dia adalah titik tengah bagi PR ataupun titik tengah bagi QS. Ha. Sekarang kita nak guna mana-mana satu cara pun boleh. Okay. Sekarang ha, titik titik persilangan. P A dan QS, oke? Okay. Dia adalah sama dengan. Jadi kelas di sini kita nak guna mana-mana satu pun boleh. Tapi cikgu pilih QS lah. Ah, cikgu pilih QS. oke? Okay. Nah, Q punya koordinat S tambah S punya koordinat X. Bahagi 2. 2 tambah 6 Bahagi 2. Okey, jadi tahu macam mana 2 dengan 6 datang? Ah. Ni, okay. ah di sini cikgu gariskan nah supaya kamu nampak. Jadi okay. cikgu gunakan ini, dengan ini. Okey, ah cikgu gunakan dua-dua ini. Okey, ini adalah S1, Y1. Ini S2, Y2. Okey, ah S1, Y1, S2, Y2. Okey, jadi ini adalah cara yang Uh, nilai yang cikgu ambil okay, Untuk mencari jawapan okay? Jadi Negatif 1 tambah 7 adalah 6 bahagi 2 2 tambah 6, 8 bahagi 2 Jadi jawapannya adalah 3, 4 3, 4 adalah jawapannya Titik persilangan Okey Okey Kalau ada soalan, boleh tanya terus lah. okay. okay, thank you Rini Okay, jadi kalau tidak ada masalah Kita akan teruskan kepada soalan yang kedua Okay, bagi murid yang baru masuk Kita sekarang pinjam tetap tengah tentang muka surat 65 kita bincang tentang muka surat 65 okey jadi kita uh, Adrian kalau kamu nak kamu boleh screenshotkan soalan satu ini cikgu telah selesaikan okey kalau kamu okay. ada masalah kamu boleh tanya cikgu lagi ya okey ah uh, satu dua tiga empat lima okey yeah, cik... hmm? okay, jadi hmm okey jadi cikgu bagi kepada soalan kedua Okey. Kalau kita lihat kepada soalan kedua ni, dalam raja di bawah PQRS ialah segi empat selari. S ialah titik tengah bagi U, dan R, T. Okey. Jadi Arti ialah pembahagi dua sama bagi serenjang SP. Ha, jadi di sini kita kena buat tanda lah. Oh. Kita kena tanda. Okey, jadi di sini pertama. S adalah titik tengah bagi UV. Jadi cikgu buat tanda macam ni. Kerana dia adalah dia dia adalah titik tengah. S adalah titik tengah. Lepas tu dia katakan RT adalah membahagi dua sama serenjang bagi SP. Okay, jadi uh, di sini dia potong sama jadi t juga adalah titik tengah dekat sini t juga adalah titik tengah dekat sini okey jadi kita lepas tu uh, pqrs adalah segi empat selari kalau segi empat selari paling pentingnya kamu kena tanda lagi Ah, uh, ini adalah selari ini adalah selari okey jadi ini adalah tanda-tanda yang kita boleh tanda dalam Kambar raja supaya memudahkan kita menyelesaikan soalan nanti. Okey, jadi kita lihat okey. Soalan A. Koordinat X. Nah, koordinat X dia adalah titik tengah bagi U V. Ah, jadi koordinat S sama dengan 1 tambah 5 bahagi 2. 3 tambah 1 bahagi 2. Ha, jadi kalau kamu eh kenapa cikgu terus buat macam ni? Ah, ha, sebenarnya adalah ah ha, ini adalah S1, Y1. Ini S2, Y2. Ah, ha, jadi daripada sana cikgu gunakan untuk cari titik-titik ini. Okey, jadi kita teruskan. Eh? Uh. 1 tambah 5 sama dengan 6 bahagi 2. 3 tambah 1, 4 bahagi 2. Jadi sama dengan 3, 2. Jadi koordinat S sama dengan 3, 2. Okey. Lepas tu dia nak cari koordinat P. Ha, jadi koordinat P, P adalah di tengah-tengah. T adalah di tengah-tengah S dengan P. Ah, ha. T adalah di tengah-tengah X -tengah dengan P. Jadi ini adalah bahagian yang kita kena tahu lah. Oh. Okay, jadi soalan bagi B, koordinat okay, T. Jadi okay, Jadi, sekarang S itu adalah S1Y1, P itu adalah S2Y2. Jadi, 3 tambah 7 bahagi 2 dengan 2 tambah 4 bahagi 2. Nah, jadi karena S ini adalah 3 2, nah, jadi di sini, di sini, Ini adalah S1Y1 Ini adalah S2Y2 Ah, Ini adalah sebagaimana cikgu tapak lah, oh. Okey Jadi 3 tambah 7 10 bahagi 2 2 tambah 4 6 per 2 Jadi sama dengan 5 3 Jadi koordinat T sama dengan 5 3 Okey jadi sekarang kita lihat kepada soalan C. Okay, soalan C. Okay, soalan C ni dia nak kita cari luas bagi segi empat selari. Jadi luas bagi segi empat selari asal kita boleh tapak panjang tapaknya dengan tingginya kita boleh tapak sudah. Okay, jadi di sini cikgu, uh, cikgu bina satu segi empat selari dahulu daripada sana kita cubalah. Mm. Okay. Hmm, mungkin salah juga. Hmm, tak apalah. Kita uh, just kuna saja. Kita just kuna saja. Oke, okay. jadi di sini soalan C. Oke, okay, jadi sekarang kita tahu bahwa di sini adalah tinggi dia. Oke, okay, di sini adalah panjang dia. Jadi ini adalah S, ini adalah P. ini adalah T, ini adalah R. Jadi sekarang saya kena cari cari jarak bagi SP dengan TR. Nah, SP dengan TR sebagai panjang dengan tinggi dia dulu. Okay, jadi saya sekarang saya cari SP punya panjang. So, SP sama dengan okay, S1 tambah S2. S1, S adalah 3 tambah S2, 7 kuasa 2 tambah dengan Y2, Y1, 2 tambah Y2 adalah 4 kuasa 2. Okey. Okey. Jadi di sini kita cuba selesaikan dia. Okey, jadi di sini kalau kalau anda nak cepat, nah memang anda gunakan kalkulator lah. Ah, Cikgu telah salah. Sorry ya, sorry. S1 s tolak S2. Cikgu yang salah. Okay, sorry. Tambah adalah, tambah itu adalah titik tengah. S1 ialah 3 tolak 7 kuasa 2. Tambah dengan Y1 2 tolak Y2 iaitu 4 tolak kenapa tulis tambah tolak empat okey ha ingat uh, rumus bagi uh, bagi bagi uh, jarak adalah tolak ah uh. okey jadi 3 tolak 7 adalah negatif 4 kuasa 2 tambah dengan 2 tolak 4 adalah negatif 2 kuasa 2 okay kalau kita letak dalam kalkulator negatif 4 kuasa 2 dia akan jadi 16 positif tolak 2 negatif 2 kuasa 2 adalah jadi 4 positif jadi 20 okey punca kuasa 20 okey jadi uh, ah, di sini cikgu sengaja tidak hapuskan punca kuasa 2 dia okey jadi kita pergi cari panjang bagi TR okey panjang bagi TR sama juga T adalah ah, okey 5 tolak 4 cos 2 tambah dengan okay, uh, T yang 3 tolak yang A 5. Okay, tolak kuasa 2. Okay, jadi 5 tolak 4 adalah 1 cos 2 tambah negatif 2 cos 2 sama dengan 1 tambah 4 sama dengan punca kuasa 2, 5. Ha, jadi kamu lihat ha, cikgu di sini, cikgu, cikgu sengaja tinggalkan punca kuasa 2, tak selesaikan dia. Sekarang, A okay, bagi cari luas. Sama dengan panjang, panjang itu punca kuasa 20, darat dengan apa, tingginya punca kuasa 2, 5. Okay, jadi sekarang cikgu gunakan calculator untuk setelkan dia. Okey. Punca kuasa 20 darab dengan punca kuasa 5. Kamu pun boleh cuba dengan calculator kamu. Eh? Ha? Jadi dia sama dengan 10. Jadi dia sama dengan 10 unit. Nah, ha, dia adalah sama dengan 10 unit persegi Ah, ha? ha, unit persegi. Jadi kalau kita gunakan dia secara uh, selesaikan dia secara macam ni pun boleh. Ha, uh, kepada sesiapa yang nak oh dia kata cikgu saya nak cari ini dahulu supaya eh okay, supaya uh, ini dia dapat Empat perpuluhan Empat tujuh 472 ini punca kuasa punca kuasa 5 eh punca kuasa 5 adalah sama dengan 2.236. Ha nah, kalau kamu nak 4. eh 4.472 darab dengan 2.236 Okay, kamu boleh tapak lihat lah kalkulator dekat dekat cikgu sini dia adalah 9.9999 Jadi akhirnya jawapannya adalah sama dengan 10 unit persegi juga ha, 10 unit persegi juga Jadi tak ada bezanya bila dia menyelesaikan seperti cara yang cikgu ni Okay, hey, kamu boleh cuba ambil dia sebagai satu contoh lah. Ha, kamu tengok. Sebenarnya dia sama. Tak ada masalah. Yang paling pentingnya adalah jawapan akhirnya Dan penyelesaian cikgu bagi kepada kamu ini Juga boleh diterima Okay Nah jadi ini adalah satu soalan yang mencabarlah Terutamanya untuk soalan bahagian C ni Okay tapi untuk soalan bahagian A dengan bahagian B ni Cikgu rasanya dia masih adalah senang untuk kamu ha? Okay Jadi Cikgu bagi kamu lima, kiraan lima untuk ambil screenshot lah. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okey, kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Kita pergi soalan yang seterusnya. Muka surat enam puluh enam. Muka surat enam puluh enam, soalan satu. Okey, jadi kita lihat kepada soalan ni. Raja di bawah menunjukkan rombus PQRS yang dilukis pada satu kertas, okay? Ha, pada satu kertas, okay? T ialah persilangan bebenjuru rombus itu. Nah, ha, bebenjuru rombus tu jadi cari koordinat T. Sebenarnya T adalah titik tengah bagi PA. Dia juga adalah titik tengah bagi SQ. Ha. Okay, jadi sekarang kita cuba cari uh, A. Koordinat P. Okey, koordinat P sama dengan, sama dengan, okey. Okey, jadi sekarang uh, kita tanda dulu Ini S1, Y1. Ini S2, Y2. Okey, jadi kita tanda dulu supaya kita lebih senang mula. 3 tambah 7 bahagi 2. 6 tambah 2 bahagi 2. Oke? Okay. Uh, Oke? Okay. Jadi, diambil ambil daripada sini ya. Oke, okay, jadi kita lihat. Tiga tambah tujuh sama dengan sepuluh per dua. Enam tambah dua adalah lapan per dua. Jadi sepuluh bahagi dua adalah lima. Lapan bahagi dua adalah empat. Jadi koordinat bagi T adalah lima empat. Nah, jadi ini adalah daripada daripada mula-mula uh, lah macam mana kita setekan dia. Okay, lepas tu untuk B dia nak cari a uh, dia nak cari M dengan n ini ah ha, sebenarnya bagi dua ini dia adalah dia adalah titik tengah juga dia adalah titik tengah bagi apa dia adalah uh, a dua-dua ini titik tengah dua-dua ini adalah t ah ha, jadi jadi t adalah titik tengah bagi dua-dua ini jadi sekarang 5 4 ini Kalau kita gunakan ini. Nah, ini adalah S1, Y1. Ini S2, Y2. Oke, okay, jadi kalau saya gunakan, eh okay, saya gunakan ini. Okay. Jadi S1, 2 tambah S2, N. Eh, per 2. Okay. Lepas tu Y1 M tambah Y2 7 per 2. Okay, jadi kita boleh selesaikan sekarang. Okay, sebenarnya di sini macam mana? Okay, seperti yang cikgu pernah buat untuk kamu semua tengok, ini adalah sama dengan ini. Ini adalah sama dengan ini. Okay. Ha, ah, koordinat S sama dengan koordinat S. Koordinat Y sama dengan koordinat Y. Jadi 5 sama dengan 2 tambah N per 2. 2 pindah ke 5 sana akan jadi darab. 5 darab 2 sama dengan 2 tambah N. 2 darab 5 sama dengan 10. 2 pindah ke depan tolak 2 sama dengan N. So, N sama dengan 10 tolak 2, 8. Okay. Lepas tu, 4 sama dengan M tambah 7 per 2. Jadi 4 darab 2 sama dengan M tambah 7. Okay, 4 darab 2 sama dengan 8. Tambah 7 pindah ke sana jadi tolak 7 sama dengan M. Jadi M sama dengan 1. Ha, jadi ini adalah penyelesaian ha, dia. M adalah 1, N adalah 8. Okey, selepas tu. C Si ini adalah apa? Dia nak kita cari perimeter bagi rombus itu. Jadi bermaksudnya PS, SR, QR, Q dengan QP lah. Kita kena jadi panjang semua. Tapi adakah kita perlu cari panjang untuk semua sisi ini? Sebenarnya tidak. Kenapa? Kerana daripada ciri-ciri rombus kita tahu bahawa semua sisi rombus adalah sama panjang. Jadi kalau kita tahu bahawa semua sisi rombus adalah sama panjang, kita hanya perlu cari salah satu sisi saja. Jadi di sini kita mulalah dengan C. Okay. Jadi kita cari panjang salah satu sisi. Jadi saya cari-cari panjang sisi P, Q. Jadi punca kuasa 2. Okay. 3 tolak 2 kuasa 2 tambah dengan 6 tolak M. M adalah 1 kuasa 2. Okay. Jadi sama dengan 3 tolak 2, 1. 1 kuasa 2, ha, nah, 1 jugalah kan. Sama lah. Okay. 6 tolak 1, 5. 5 kuasa 2. Okay. Sama dengan 1 kuasa 2, 1 tambah 5 kuasa 2, 25 sama dengan punca kuasa 26. Okey, punca kuasa 26. Jadi di sini kita just guna kalkulator untuk cari dia pun boleh. Punca kuasa 26 sama dengan 5 perpuluhan sifar 99. Okey, unit. Jadi sekarang kita nak buat apa? Sekarang kita nak cari perimeter kan? Jadi perimeter itu sama dengan 5.099 darab dengan 4. Jadi 5.099 darab dengan 4. Okey? Darab dengan 4 sama dengan 20 396 unit nah, perimeter. Jadi dia hanya unit lah. 20.396. 20.396. Okey. Tulisan cikgu cikgu perbaiki lagi ya. 96 unit. Okey. Okey. Boleh? Boleh. Kalau ada masalah pun. Okay, thank you Adrian. Kalau ada masalah boleh terus tanya. Okay. Okay, thank you Rini. Okay. Jadi kalau tiada masalah, cikgu akan teruskan kepada soalan yang terakhir untuk sesi malam ni ya. Okay. Jadi Ah, uh, sesiapa yang nak screenshot, cikgu bagi kiraan lima. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okey, jadi kita pergi bahas soalan yang seterusnya. Soalan kedua. Raja di bawah menunjukkan segitiga PQR yang dilukis pada sata kartus. Tentu sama ada PQR ialah segitiga Bersudut tegak ataupun tidak. Ha, jadi kalau kita nak tentukan dia adalah segi tiga bersudut tegak ataupun tidak, kita terpaksa cari panjang bagi semua sisi ni. Okay, jadi sekarang okey, untuk A kita nak cari panjang bagi PQ lah. PQ dulu. Okey, Okay. Ah, empat tolak tujuh kuasa dua tambah dengan negatif satu tolak dua kuasa dua. Okey, jadi di sini cikgu tak nak panjang lebar. Cikgu just terus gunakan kalkulator untuk kira dia. Okey. Ini okay, punca kuasa 2. 4 tolak 7 kuasa 2. Tambah negatif. Okay, negatif 1 tolak 2 kuasa 2. Jadi kita boleh tapak dia adalah 4 perpuluhan 2 4. Tapi cikgu tidak nak dia dalam pecahan, dalam titik perpuluhan. Jadi apa yang kita boleh buat? Jadi apa yang dia boleh buat adalah kita jangan letakkan dia punca kuasa 2. Cikgu hanya buat yang dalam dulu. 4 tolak 7 kuasa 2 tambah dengan negatif 1 tolak 2 kuasa 2. Jadi dia sama dengan uh, 18. Dia sama dengan 18 Jadi sama dengan puncak kuasa 2 8 box Oke, okay, cikgu keepkan dia dalam bentuk macam ini dahulu Oke, okay. lepas itu uh, Adalah QR QR sama dengan 7 tolak 3 kuasa 2 Tambah dengan 2 tolak 6 kuasa 2 Okey, jadi sama juga. Saya punca kuasa dua saya tidak tidak setelkan dia dulu. Okey, saya tidak setelkan dia dulu. Okey, tujuh tolak tiga kuasa dua tambah dengan dua tolak enam kuasa dua. Jadi dia sama dengan tiga puluh dua. Okey, sama dengan punca kuasa dua tiga puluh dua. Okey, lepas tu adalah pr. Oke, di A, 4 tolak 3 kuasa 2, tambah negatif 1 tolak 6 kuasa 2. Oke, okay. jadi di sini, 4 tolak 3 kuasa 2, tambah dengan negatif 1 tolak 6 kuasa 2, sama dengan 50 Okay. sama dengan punca kuasa 50. Okey, punca kuasa 50. Okey. Jadi sekarang kita boleh nampak antara panjang ini, panjang ini adalah paling panjang kan? Okey, jadi saya anggap ini adalah hipotenus. Okey, hipotenus. Okey, jadi saya cuba, saya cuba Uh, kalau kalau dia adalah segitiga bersudut tegak, bermaksudnya dia akan uh, dia akan join dengan apa? Dia akan join dengan theorem Pythagoras. Okay, bermaksudnya dua sisi bukan hipotenus tu kuasa dua tambah dia akan sama dengan panjang sisi yang hipotenus tu. Okay? Jadi di sini Saya gunakan PQ kuasa 2 tambah dengan QR kuasa 2. Karena PQ kuasa 2 tambah dengan QR kuasa 2. Oke, okay, jadi Diku gunakan calculator. Ah. 8... Ikhlas. Kuasa dua. Tambah dengan. Kuasa dua. Okay, jadi dia sama dengan. Eh, sorry. Dia sama dengan lima puluh. Okay, jadi sama dengan lima puluh. Oleh kerana dia sama dengan lima puluh kan. Jadi dia sama dengan PA kuasa 2. Dia adalah sama dengan PA kuasa 2. Oleh kerana dia ini sama, jadi saya boleh katakan bahawa PQA adalah segi tiga bersudut dekat. Okey. Ha, dia adalah segi tiga bersudut tegak. Okey, boleh? Okey lepas tu soalan B Okey PQP dipanjangkan ke X Supaya P adalah titik tengah QX Okey ha, Jadi sekarang saya kena panjangkan Okey Q Q dipanjang ke S supaya okay. tak katakan dia panjang macam ni lah. Lepas tu, QR dipanjangkan ke T supaya A ialah titik tengah. Tambah mencari panjang QX ini adalah X. Ini adalah T. Okay. Cari luas segi tiga bagi S, T, Q. Dia nak cari segi tiga ini. Jadi macam mana? Sekarang kita tahu bahawa panjang panjang PQ adalah puncak 18. Panjang bagi QA adalah punca kuasa 2, 32 Jadi, oleh kerana A adalah titik tengah Jadi, ini pun 32 Ini pun punca kuasa 2, 18 nah, Jadi, bermaksudnya panjang ni masih sama lah kan okay. Jadi, sekarang dia nak kita cari luas uh, Luas bagi segitiga ini Okay, jadi sekarang soalan B Luas bagi segi Q, SQT Jadi sama dengan Satu dua darab dengan tapak Tapak saya ambil SQ SQ adalah 18 darab 2 Darab dengan tinggi adalah adalah QT. QT adalah 2 kali 32. Ha. Okay, jadi sekarang dengan panduan kalkulator 1 per 2 darab dengan punca kuasa 2, 18 darab 2. Darab lagi bu buka kurungan punca kuasa 32 darab 2. Okey, jadi dia sama dengan 48 unit persegi. Dia sama dengan 48 unit persegi. Jadi ini merupakan jawapan untuk bahagian B. Sebenarnya untuk bahagian B ini dia lebih kepada soalan kebat. Dia adalah lebih kepada soalan kebat. Okey. Jadi untuk soalan antara empat soalan yang kita pincang malam ni, Soalan dua adalah yang paling paling mencabar. Dia paling mencabar kerana pertamanya kamu kena fikirkan tentang kiram Pythagoras macam mana kita linkkan dengan jarak yang kita telah belajar. Kedua, untuk soalan B sebenarnya kamu kena linkkan apa itu luas segitiga dengan jarak yang kita telah cari. Dan macam mana kita tahu bahawa dia adalah mana adalah tapak, mana adalah tinggi, kerana paling penting kerana soalan A tadi kita telah membuktikan bahawa segi tiga itu adalah segi tiga sudut tegak. Jadi kita boleh tahu bahawa tapaknya dekat mana, tingginya dekat mana. Jadi ini merupakan kira kunci untuk kita menjawab soalan dua ini. Jadi jangan bimbang dulu kamu perlahan-lahan untuk belajar. Kalau ada masalah, bila-bila masalah saja, rujuk dengan cikgu. Okey, jadi ini merupakan sesi perbincangan untuk uh, okay, untuk petang ni malam ni. Jadi ada masalah? Tak ada. Okey, tak ada. Thank you Adrian. Okey. Jadi kalau tidak ada masalah, okey, thank you Nita. Okey, thank you Rini. Okey, kalau tidak ada masalah kita sampai sini saja untuk sesi malam ni dan kita jumpa lagi esok dekat sekolah. Okey. See Bye bye. Okay. Bye bye. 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 bye, bye. Okay. Bye.